ibunya mau dorah atau pendek gitu kok. Oi, lebar aku tahu tak apa nak kalau. Hah? Kamu kerja lo? Ba, orang mesti dia habis dia ni. Kita akan mandi sini kalau tarawat lepas. Sini kau tengok mari. Apa itu? Mula jalan dengan anak saya. Apa rasanya? Ya, artinya tu, antara kan hancur le Bangladesh, mana India nan? Artinya kan ni, orang kuat. Kamu sahaja orang India. Kan, Jepun mana? Jepun aku dah. Naila, Jepun aja. Aje aje. Bahu, dah awak sih. Apa kena Naila? Jepun aja training dia, apa dah hak apa? Bisaan, dah aja. Asal tak kuno, lainnya tak kuno. Oi, mama ada ada kan ana no. Bengkel kota nih guys. Hah? Kata aku marah. Oh. Oh, sampai lo. Hen lah. Hei, rabu lah, tahap. Hei, lu. Hapu. Hei, dia tip saya, sir. Nih, anak kenapa ni? Turun ni. Nih, lo kan kain lagi. Tapi sudah naik, sudah naik. Ani kalah, hut. Panuman kar, nade. Panuman kar, naku jadiyo. Berapa tu rodo? Doriyo, doriyo. Randa. Randa, randa. Kamera mana tu? Dede, dikeh sama lokane ankorir. सिंसों जी सर नमस्कार करी थी सर मैं किस नौकर तो सिंहों मात होरी वोर के मैंने मैंने बारा है जो पर रखी भी सर जरा जब मैं कोठावर तार गुजरे अनुभव कर रहे हैं चाहिए चाहिए अनुमान को देखा सेवा चाहिए देखो किसे ना देने जा मोरी यार देखिए बताओ आलो आधा का धनी मैंने बोली आलो आलो आई बाबा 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 どうもどうも。あんたさんみたいな。あのな。あの、レバーを取るよね。レバーとは。え、ばばばばば。ばは。おい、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 
Hanuman kok jaga satu yuk. Bas. Oi lebaran ho. Lebaran jaga. Lebaran ho. Nam nilu da. Wah, tore bengra ko dan jara sambil ho. Hanuman udah lama ya? Partai. Palena. Hanuman lah bilang tak ingin tak antar dia lama tu nai. Pilar apa je lama tu nai? Oh. Gotan huni ya? Aiy, gotan kan kau dah lihat singaran kuliah, atau sebenarnya ni kita baru jadi ni. Oh. Tuh Hanuman paro tu lah milgo. Oh. Mana tu kamandi leh dekuan, kalau orang yang jauh mana org. Mortera di. Tapi dekuan ni ada nanti. Kau jaga siaran begitu je. Dalam hati kamu kau tidak jaga siaran. Korate ya? Korate. Oh, Wuhan. Aje. Begitu sama loh kan? Mana kau tu? Dua. Untuk berapa? Hahaha. Baik. Oleh barat dia. Malah orang kan? Hei, uff, apa? Kenapa nak buat ni? Kenapa nak buat ni? Orang kita mana? Ini kau dah. Hmm. मेरी भी कुत्ता देखो देखो लो देख के सही का बिटू दे दे हाँ
sena pak punya dorane kulla hei. Hei, bagaimana dengan gini kalau tuh? Gini kali ya tuh. Beli, beli. Lame. Rade. Kami harus